Nurwati binti Sadali merupakan salah seorang daripada anggota penyanyi kumpulan Elit. Selain menyanyi, Wati juga seorang pelakon. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video menarik seterusnya. Beliau pernah berkeluarga tetapi telah berpisah. Anak lelakinya bernama Ahmad Afif. Pada tahun 2012, beliau telah berkahwin bersama Joey Daud yang merupakan pelawak dan penyanyi. Baru-baru ini, Wati ada berkongsi gambar keluarganya, dia, suami dan anak lelakinya. Wati yang kini berusia 45 tahun kelihatan muda, cantik seperti di zaman kegemilangan Elit. Perkongsian Wati jelas menarik perhatian peminat dan pengikutnya di Instagram. Rata-rata tertarik dengan anak lelakinya yang kini sudah meningkat remaja. Anaknya yang kaca itu sudah berusia 17 tahun. Anak semakin besar, ibu semakin muda. Cantik betul Wati kekal muda. Apapun, semoga Wati dan keluarga diberi kesihatan yang baik dan sentiasa ceria.